Seorang satu, seorang tu bagi. Panas. Toilet dalam tadi ni. PE. Melly, yun. Yung toon nyo. Thank you.
masuk. Automatic. Kau ni sini, tiket sini, tiket sini. Abang dia apa, dia wasap apa, blok-blok apa. Dek. Ada di situ pula. Padahal Simpang Ampat. Ya.
Ada gerai. Keluar-keluar ada gerai. Dero lah. Kaunter boleh ke atau cari tempat sejuk-sejuk lah. Masuk kaunter sejuk sikit. Ni asalkan masuk pun.